Saya akak ibu tangan dua-dua. Nah, ayat katanya, kalilah orang tu, ayat katanya dia boleh khusyuk daripada awal sampai akhir, ya semaya tak ada ganggu walaupun sikit. Masya Allah. Hai bodeng lalu dah. Nah, bodeng, wih lalu dah, bang. Waliknya, mula daripada takbir. Ada lalu sok-sek gongek-gongek mari ruang luar gotu kan ni tengok sejadah semaya tengok apa ni jihar kain sarung orang. Ha tu hok budak-budak duk pakai baju hang hun suan camkat. Duk ada di belakang kita kau duk baca. Nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Ayat 1 sampai 7 suratul Mukminun. Walaupun sifat dia sifat orang-orang mukmin sampai ayat yang ke-11 sampai 10 sebelah, tapi kita pergi dulu sikit-sikit untuk jadikan sebagai huraian dalam ayat-ayat ni. Allah Taala firman, sesungguhnya berjayalah orang-orang yang beriman. Alhamdulillah, orang-orang yang beriman yang tetap berjaya mencapai keselamatan hidup di dunia dan kebahagiaan yang kekal di akhirat kelak ialah orang-orang yang mengerjakan suruhan Allah dan menjauhi larangannya yang diterangkan dalam ayat-ayat yang berikutnya. Nah, jadi Allah royak jadi gambar seguguh dia panggil. Siapa orang mukmin yang berjaya? Ha iaitunya allazina hum fi salatihim khashi'un. Ha tu mula-mula sekali yang Allah Taala royak di sini, iaitunya khashi'un. Menurut Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, dia katanya khaifun sakinun, orang yang takut kepada Allah dan orang yang tenang jiwa dia ketika semaya. Haning semua tiap-tiap orang kena jadi gi kepada tujuan yang sama belaka. Ketika semaya jangan lalai, jangan ralik, jangan ada cerita-cerita luar masuk di dalam semaya kita. Waktu kita duduk tengah-tengah semaya, kita kena rasa katanya duduk di hadapan Allah. Allah melihat kita. Walaupun kita tak melihat Allah, tapi Allah tetap melihat kita. Muka kita jangan paling kot lain. Anggota tubuh badan kita, kaki, tangan, telinga, semua tiap-tiap perkara kena mung kepada semaya. Tengok di tempat sujud. Jangan duk tengok lain. Jangan. Ha tu. Sebab ke apa? Sebab boleh turun ayat ni sebahagiannya menurut Imam Al-Wahidi, Nabi ketika tu Nabi duk lengok tengok langit. Walaupun Nabi berjuru habis cakap dah, tapi keadaan Nabi, wallahu alam, saya faham katanya ketika tu apa ni? Ketika pasang kiblat masih lagi duk hadap ke Baitul Maqdis. Nabi duk lengok sama bilalah nak hadap ke Kaabah. Hati Nabi tu duduk di Kaabah, bukan duduk di Baitul Maqdis dak. Sebahagiannya boleh jadi pasang-pasang tu Allah Taala pun buat turun surah ni. Walaupun ayat ni surah ni turun di Mekah. Surah ni turun di Mekah ni, suratul Al-Mu'minun. Hak hadap ke kiblat tu ketika Nabi duduk di Madinah lagi. Ketika Nabi duduk di Madinah dah. Alhamdulillah. Nak ayat katanya Nabi ni duduk lengok, bokok, lengok kadang-kadang. Allah Taala pun buat turun sebahagian daripada sebab boleh turun ayat ni. Lepas tu royak. Sifat yang baik bagi orang-orang mukmin iaitunya, saya baca lagi dah. Hak ni daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Dia katanya al-khashi'un iaitunya al-khusyu' khusyu' al-qalb. Iaitunya tenang, khusyuknya hati. Berkata Al-Hasan Al-Basri, "Kana khushu'uhum fi qulubihim faghaddu bidzalika absarahum wa khafadu al-janaha wal khushu'u fi as-salati innama yahsulu liman faragha qalbahu laha washtaghala biha amma 'adaha wa atharaha 'ala ghayriha wa hina idhin takunu rahatan lahu wa qurratu 'ainin." Ani Hasan Basri gaya katanya, khusyuk yang sebenar di dalam hati-hati mereka ketika semaya itu, iaitunya mata tu, rendah mata. Tubuh badan, anggota semua pun tenang. Khusyuk yang semala, khusyuk semaya yang sebenarnya, iaitunya bagi orang yang tumpu hati dia betul-betul semaya dan tidak sibuk dengan perkara-perkara lain. Nak jadi semaya itulah kesal di dalam hidup dia. Itulah dikatakan sebagai rehaknya tubuh badan, rehak otak dan rehak apa? Hati. Sejuk mata memandang. Ha, tu sedap semaya. Jalan tu. Ni orang zaman dahulu bila dia sebut macam ni, Allah kira katanya sudyat. Orang semaya yang sebenar. Orang semaya ni supaya dia rehak, rehak apa? Rehak jiwa dia. Bukan semaya pen parak nak nuang kepada setengah-setengah orang. Bawa semaya pak oh. Berasa lalu, oh, nak semaya pula. Tapi orang yang nak sungguh semaya, orang khusyuk sungguh semaya, bila masuk dalam semaya, ya Allahu akbar, dia tenang jiwa. Ning dalam cit putia royak katanya, tenang jiwa di dalam amal ibadat dan boleh munajat Allah Taala ni. Satu ke apa? Satu benda yang boleh basuh jiwa kita. Ya hilang habis nyakit kriat. Nyakit pasal serabut, bosan. Ha tu ya hilang. Ubat dekat situ. Sebab Allah Taala royak di dalam surah Ar-Ra'd, "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub." Orang-orang yang beriman hati-hati mereka tenang dengan sebab zikir kepada Allah. Zikir di sini artinya solat. Walaupun termasuknya zikir dengan secara umum luar daripada solat. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Tidakkah dengan zikir ingat kepada Allah dan khusyuk di dalam semaya itu menenangkan jiwa? Allah raya, Allah Taala tanya. Kita sendiri kena jawab. Katanya, "Ya." Macam itulah orang-orang berimeh apabila dia khusyuk di dalam semaya. Masya Allah. Saya tak katanya susah ni. Kita nak semaya khusyuk. Saya tak gitu. Mudah-mudah. Siapa royak katanya, oh mudah yang khusyuk dalam semaya. Alhamdulillah. Saya akak ibu tangan dua-dua. Nak royak katanya, kalaulah orang tu royak katanya dia boleh khusyuk daripada awal sampai akhir. Ya semaya tak ada ganggu walaupun sikit. Masya Allah. Hai bodeng lalu dah. Nah, bodeng wih lalu dah bang. Waliknya mula daripada takbir. Ada lalu sok sek gongek mari reng luar gotu kan ni. Tengok sejadah semaya, tengok apa ni jihar kain sarung orang. Ha tu hok budak-budak duk pakai baju hang hun suan camkat. Duk ada belakang. Kita kau duk baca. Nah. Ada belakang. Kain-kainu, orang tino, ada pasal bunga, girato, giratu. Ha tu. Gitu. Siapa kan seming-seming kita duduk semaya ni. Ya duduk mari pasal hak pasal tak khusyuk. Nampak jadi kepala kera. Kepala orang, mana tahu. Ha tu nak ayat katanya syaitan yang mari ganggu kita tu tak siwa jadi khusyuk dalam semaya. Pagi jangan kita faham katanya semaya di rumah saja tak khusyuk. Semaya dalam sejid hak rapat sah dah. Rapat cik tak khusyuk juga. Semaya malas pasal saya duk royak dah. Semaya malas katuk pelita habis. Tak khusyuk juga. Apa? Berarti katanya bukan di nampak benda duduk depan saja, tak duduk di hati kita betul-betul. Sebab tu khusyuk, hak ni kena latih, kena jadi royak semua, minta semua dengan Allah Taala. Jadilah hati aku khusyuk di dalam sembahyang. Allah, hak ni besar eh. Tuhan pengayak, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ha tu. Memintalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Minta jadi sabar dan minta jadi boleh semaya semua, sebab benda-benda pasal ni adalah berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Orang khusyuk orang apa tu? Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Allazina yazunnun, orang-orang yang yakin. Bukan arti orang yang suka dak ni. Zanna, zanna dalam bahasa Arab artinya suka. Tapi di dalam Quran, zanna artinya orang yang yakin. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, orang yang yakin katanya dia akan jumpa dengan Tuhan mereka. Wa annahum ilaihi raji'un, dan mereka yakin bahawa mereka akan kembali kepada Tuhan. Allah, Allah Taala sendiri dah nak nilai, nak beri pahala kepada kita bagi orang yang khusyuk semaya ni duduk di Allah, bukan duduk di apa ni, di pandang kita, duduk di apa ni, cari jalan nak buat lagu mana. Hak ni nak orang pakat cari jalan belaka nak khusyuk dalam semaya, tapi Allah beri kepada setiap-tiap orang yang tak sama semaya, walaupun semaya jemaah dah. Fadilat semaya jemaah tu suku, tapi khusyuk dalam semaya hak ni suku peribadi masing-masing dah. Kita mari sejik jalan setiap jakoh. Allah apung dosa. Nak akak darajat. Masuk dia dalam masjid. Niat iktikaf. Boleh pahala. Duduk dalam semaya. Duduk bila-bila duduk tunggu semaya. Dikira katanya orang tu super pahala dia duduk tengah semaya. Kita masuk duduk dalam semaya pula. Sah yang pertama. Hak Nabi rakyat katanya kalau sekiranya orang boleh apa ni, pakak berebut belakang. Sampai kau jeput undi. Pakak nak jeput undi belakang. Ni sah yang pertama ni. Pahala banyak orang semaya. Hak ni fadilah kelebihan. Tapi semaya khusyuk, hak ni bukan duduk di pasang kelebihan tua-topai supaya Nabi raya. Duduk di tiap-tiap peribadi. Kira katanya kena perakmen tuing lah tu. Tiap-tiap orang. Hak sani boleh belaka pahala. Siapa jalan, siapa masuk masjid niat iktikaf duduk desah yang pertama, boleh pahala belaka. Tapi khusyuk dia tak supa. Sebab tu Nabi ada raya di dalam satu hadis. Orang semaya, lepas pada dia semaya ni, kanan dia, pahala dia tu terbahagi. Orang setengah orang boleh neng naik sip. Boleh so dalam 10. Setengah orang boleh 2, boleh 3, boleh 4, boleh 5. Dalam 10 tu, setengah orang boleh so. Sebab apa tu? Yalah tu. Hak dia ingat sungguh kata kebel. Allahu Akbar. Kau tu, kau ni niat katanya dia masuk semaya. Lepas ada tu, la ilaha illallah. Mari belakang, segala tu nenek. Mak nenek gapo mari habis. Ngak pedang, ngak burung, ngak kereta. Aku nak buat gapo kemarin, terlupa gapo. Mari ingat habis dalam semaya. Suk-suk wisalah. Sebab tu lah. Adat katanya kita semaya ni, hak duduk cacuk tu. 3 ke 4. Jalan dah tu. Tak khusyuk. Mujur ada kalau lah. Tu email terlupa makmum tu tegar. Kena tak ada makmum tegar kan? Selera tabak habis kita semaya. Atau sebab itulah kita jadi khusyuk di dalam semaya supaya dengan Nabi rakyat di dalam satu hadis dah saya terjemuh lah dah. Hadis dicerita daripada Anas radhiyallahu anhu. Bacalah. Nah, baca hadis. Nabi katanya, "Hubbiba ilayya at-thib wan nisa wa ju'ilat qurratu 'aini fi shalah." Hadis ni dikeluarkan oleh Imam Ahmad, juzuk yang 3 muka 199. Nabi katanya, diberi kasih kepada aku ni, maknanya Allah Ta'ala capak di dalam hati aku. Dalam perasaan aku nya, yang pertama sekali iaitunya minyak bahu. Nabi ni dia kena minyak bahu. Comor, golik-golik Nabi comor di tu apa ni? Pakaian dia, lepas tu janggut-janggut dia. Nabi dia janggut panjang, dia comor ni. Janggut panjang dia. Yang keduanya an-nisa. Bukan arti Nabi cau arum dak. Tapi Nabi apabila dia duduk dengan isteri dia seronok. Dia tak balah. Dia kecek benda molek. Isteri dia semua sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhunna ajma'in. Semuanya pakak kasih belaka kepada Nabi. Ni isteri-isteri Nabi. Nabi pun kena belaka, kasih belaka kepada isteri dia. Lepas tu dijadikan sejuk mata mana kepada aku di dalam semaya. Maknanya ketika aku semaya ni rasa tenang jiwa. Ha tu dah arti khusyuk yang dimaksudkan oleh ayat ni. Lepas tu kita nak buat lagu mana? Wallahu a'lam lah. Hak ni pakak-pakak usahalah. We jadi semaya kita tu insya-Allah semaya yang tenang, yang khusyuk, yang boleh membawa kepada apa? Arti semaya yang sebenar. Saya pun tak tahu juga perkataan sembahyang tu ambil daripada mana. Kalau kita kam dah sembah. Sembah makna sembah. Yang ni maknanya ti. Sembah yang. Nampak supaya dengan sembah yang maha besar. Gitu. Tapi tak ada arah ya tapsap. Nah dia sembah yang. Nah, macam tu istilah bahasa Melayu ni kita tak usah konsep ke apalah. Bu jadi orang-orang bahasa ya dia cara. Kalau kita duk konsep tak kena apa. Duk kata sembahyang. Sebab tu setengah-setengah orang dia menulis, dia tak tulis sembahyang. Dia tulisnya solat. Dia tulis solat lalu. Orang yang khusyuk di dalam solatnya. Sebab apa tu? Ni dia buat sebagai misal dah. Kita keluar zakat. Zakat makna apa zakat? Zakat maknanya suci, bersih. Apa kita tak wayak, tak sebut katanya kita keluar cuci. Tapi kita sebut kita keluar zakat. Buat haji. Haji maknanya apa haji? Haji maknanya al-qasdu. Qasdul bait. Iaitunya qasak dalam hati kita nak tawaf di Baitillah, nak keliling di Baitillah. Tapi kita tak ada sebut aku nak gi naik kapal terbang ni, nak gi buat qasak. Qasak apa nama? Nak gi niat tawaf jadi panjang. Haji lalu sini. Haji zakat tapi solat di Melayu kita ni kita sebut semaya. Kalau dia orang-orang atas-atas nun sikit, saudara-saudara kita hok kecek pasal sia dia panggil mayang. Mayang sebut daripada sembahyang tu jadi mayang. Ha tu. Bukan mari dak lagi. Jangan duk faham katanya mayang mari dak lagi. Dak. Mayang tu artinya lamat elak. Ha tu. Itulah. Iaitu mereka yang khusyuk dalam sembahyangnya, ia terjemah sini dah sembahyang yang sempurna ialah dikerjakan dengan khusyuk. Yakni dengan sepenuh-penuh hormat dan ingatan meliputi anggota-anggota badan dan hati. Alhamdulillah. Yang kedua, masuk ada sikit lagi dah. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. Ini ayat yang ketiga, dan mereka yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Ini masuk di dalam sifat orang berjaya. Nak masuk kita ke tak dah tahu ni. Allah, bosan-bosan dah. Iaitunya perkara-perkara yang perbuatan hak pasal sia-sia, perkataan hak tak ada faedah. Tanya diri masing-masing. Allah, kita ni puapan banyak dengan benda-benda hak tak ada faedah. Duk buat, duk kecek, duk niat. Allah, pandai buat lagu mana ni pakak fikir dah. Pakak fikir, pakak insaf diri kita sendiri. Gapo hok tak ada faedah, tak usah buat. Nabi royak di dalam satu hadis, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sebahagia daripada molek eloknya Islam yang ada pada diri seseorang muslim ni, iaitunya dia tinggal benda yang tidak berfaedah. Haceh tu. Orang dia tinggal benda tak ada faedah, katanya orang tu molek yang Islam dia. Tapi orang dia duduk puapan duk kiokong dengan benda-benda hak tak ada faedah, lara, rugi masa, rugi umur kita. Katanya Islam yang ada pada diri seseorang tu tak molek lagi. Kadang-kadang sejam, dua jam duk habis masa, kadang-kadang sehari paglak. Tak ada buat gapo. Tak ada faedah. Go ni kias sendirilah dah. Pas dunia zaman sekarang ni Allah, banyak perkara-perkara yang melalaikan hidup kita. Terutamanya saya tak internet. Tak ada kira rabok gapo-gapo ikutlah. Nak katanya YouTube ke, TikTok ke, gapo ikut. Semua tiap-tiap cara rabok internet ni buat jadi kita lalai. Ha tu. Budak-budak main game hati-hati belok mulut. Huh. Budak. Mana buat gano? Duk dengan hak tu. Anak siapa adik? Kalau saya tanya dia, anak siapa tak apa ni tak main game, tak lekat game. Lekat belakang. Tak ada kira budak, orang tua pasal orang tua. Nya genyi. Naca dia tu suka habis dah tahu habis star ya. Duk berasa katanya masa padahal tengok je masya-Allah sejarah sebentar ya. Ha ni nak ayat katanya benda-benda tu walaupun kita kena buka hari-hari tengok apa ni rengrau berita koga tu benda-benda yang berfaedah banyak tapi umumnya benda tak ada faedah. Lepas tu apatah lagi orang duk gi kecek perkara-perkara hak menimbulkan dosa dan sebagainya. Jadi kita ambil insya-Allah hasmaye, lepas tu ha benda-benda yang melarakan kita ni hak ni sebagai tonton yang Allah Taala royak di dalam suratul Mukminun. Mudah-mudahan insya-Allah akan menjadi dah faedah kepada kita semua dan kita mendapat hidayah taufik daripada Allah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.